apakah itu makna permulaan sejarah? Kalau sekiranya bagaimana negara ini hadir pada hari ini tidak dipedulikan. Banyak generasi sekarang melihat bahawa sejarah bermula pada tarikh saya lahir. Saya tidak mahu melihat belakang. Sebab seolah-olah sumbangan pemimpin sebelum ini tidak ada kena-mengena, tapi maknanya kita adalah pewaris kepada sumbangan yang sebelum. So apa yang hendak disampaikan kalau kita bercakap tentang latar belakang, kita adalah pewarisnya. Tanpa mengenali perkataan pewaris, you akan terlupa siapa yang you sambung. So kita telah menyambung banyaklah perkara-perkara yang dilakukan. Dan kepayahan mereka apabila melakukan itu harus kita apresiasikan. We have to appreciate those contributions. Starting from waktu di mana kita lihat proses mendapatkan kemerdekaan, sama seperti yang disebut oleh Ibn Khaldun. Proses untuk mengisi roh kemerdekaan, mendapatkan kemerdekaan, sehinggalah datang kepada zaman Mahathir. Zaman menggunakan akal. Setelah mencapai roh kemerdekaan menggunakan akal, kita adakah pada waktu ini, soalan, ke arah penurunan seperti Ibn Khaldun membuatkan formula dia, di mana apabila kita mula kejatuhan, kita akan mula menggunakan emosi. Akal sudah tidak ada lagi. So soalannya ialah sini dengan sini ataupun sini dengan sini. Kita dalam suasana begitu pada hari ini. So bagi saya, kalau nak dikatakan bahawa trendy ataupun tidak trendy, saya terima hakikat pandangan anak-anak muda. Dan saya sudah pun bersama-sama dengan beberapa orang muda yang melihat bahawa pandangan orang-orang seperti saya sudah tidak relevan kerana semata-mata mereka mengatakan sejarah bermula pada tarikh saya dilahirkan. Soal tepat ke tidak definisi sejarah bermula pada tarikh saya dilahirkan, itu untuk saudara sendiri jawab. Jadi kalau begitu, saudara-saudari mewarisi siapa? Dan apa yang you carry? Apakah you bermula sesuatu yang baru? Ataupun nak lakukan sesuatu yang baru? Rohnya yang mana? Jadi, bagi saya, menjelaskan yang sebelum ini semata-mata sebagai satu petunjuk. Untuk yang nak mula sambung ini, lakukan supaya tidak mengulangi benda-benda yang kita telah lalui. Contoh macam kata tadi tentang, saudara bagi tahu tadi kan, tentang insiden-insiden yang berlaku pada 1969. Kita menceritakan sebab itu perkara benar. 1969, I was form 5 in KL. Saya lihat bagaimana Kuala Lumpur merah pada waktu malam. Saya harus ceritakan yang benar supaya jangan ulangi benda itu. Saya lihat bagaimana pada ketika 1975 berlakunya rusuhan pelajar ataupun demonstrasi pelajar. Saya lihat itu tidak betul. Itu pendapat saya. Saya bagi tahu supaya kalau boleh jangan ulangi benda itu. Sebab kita semakin dapat buat perbaikan. Jadi perkaranya ialah, kalau trend sekarang ini adalah trend yang moden, saya akui sebab zaman saya tidak ada internet. Saya lihat pada hari ini tidak siapa lagi menulis. Semuanya memainkan finger. Tidak ada lagi yang menulis. Dulu kena tulis. Sekarang tak perlu tulis dan tak payah bawa file. Sudah berubah. Bila zaman ini sudah berubah, kita kena akui bahawa pada hari ini ilmu bukan di library, ilmu di tapak tangan. Dan ilmu adalah dalam iPad itu. Itu adalah ilmu yang ikut kita. Seharusnya akal sudah menjadi baik. Kerana ilmunya makin mudah diperolehi. Tapi kenapa dalam waktu ilmu itu mudah, emosi mempengaruhi dia? Itu adalah perkara yang kita lihat sedang berlaku sekarang. Siapa yang mengajar tentang emosi itu? Apakah kita sendiri yang menentukan emosi itu begitu? Itu terpulang pada masing-masing.
Misalnya kalau kita tanya, saya ambil contoh sikit lah, just 5 minit. Saya ini nak luahkan kepada anak-anak. Saya bila dah masuk 6 series ni, saya terasa macam nak sampaikan satu amanat lah. Who knows, ada tak umur panjang, boleh jumpa ke tak ada jumpa. Tapi ada peluang begini, saya mahu menceritakan. I love my country very much. Okay? Baguslah tu. Saya cintakan negara saya. Di mana you pergi pun saya cintakan negara saya. Negara kamu itu apa sebenarnya? Rakyat kamu? Lagi apa? Pemimpin kamu? Lagi apa yang membentuk negara yang kata tadi cinta? Jadi yang kau perkudakan, yang maki hamun nama-nama pemimpin kamu ni kenapa? Saya cintakan Malaysia. I love my country. But my Prime Minister is corrupted. Kenapa? Yang mana satu you cinta ni? The picture ataupun pokoknya ke? Kera, monyet ke apa? Yang mana satu you cinta ke? Oh ini apa? Rosmah ini, cincin apa? Tadi you cakap you cintakan negara kamu. Yang mana satu? Jadi saya sebagai orang yang nak serahlah kepada you all, I bingung sekarang. Dia kata dia cinta. Lepas tu negaraku, lagu negaraku itu bukan sesuai dinyanyikan pada waktu orang tengah marah dan orang tengah berlarak. Lagu negaraku dibuat dalam istiadat. Itu hormatnya lagu itu. Tapi lagu itu dimainkan dalam keadaan jadi gelak ketawa. Jadi saya kata, you love your country? You say you love your country? Is this how you demonstrate? How you display the way that you love your country? Or my Prime Minister is engaged into a lot of corruption business. The wife also same. You love your country? Adakah ini berlaku kepada Queen Elizabeth? You talk like this to Queen Elizabeth? But they love their country. Problem ada. Jadi kita bila sebut we love our country, ni apa benda? You love apa? People. Ya, the people good. Semua orang suka. Pemimpinnya. Takkanlah sebagai negara kita tidak ada leader yang memimpin dia. Takkan tidak ada kaptennya. Kalau kaptennya itu Najib pada hari ini, Najiblah yang memimpin negara yang kita cintai. Saya tidak mengatakan saudara-saudari harus sokong Najib Razak. Sokong Perdana Menteri itu. Itu je. Siapa jadi Perdana Menteri, itu yang kita sokong. Sebab itu yang membuatkan negara kita. Tetapi dia jadi Perdana Menteri, kita duk maki hamun kita, yang dia cinta ni siapa? Jadi polisinya datang daripada dia. Apakah polisi yang dilakukan semuanya melingkupkan rakyat? RM500 BRIM. Semua orang dapat, dah makan, dah belanja, dah elok dah semua. Tapi apa masalah? Oh, you nak interpret itu, nak interpret ni. People give take lah. Say thank you. So, that's how I love my country. So, soalan yang saya kemukakan, saudara mengatakan, saudara cintakan negara saudara. Huraikan sekarang. Cinta yang bagaimana? Apabila dalam pemikiran kita, terlalu banyak benda yang dikatakan songsang. Cintakan negara kita. Cintalah. Itu sebabnya, kita cintakan apa? Cintakan saya boleh duduk sebelah dengan Mr. Chong. Saya boleh berbincang dengan Mr. Chong. Kamu orang Cina. Saya ada budaya saya. Bagaimana untuk you dengan saya boleh kongsi? You macam mana boleh jadi pandai, saya jadi bodoh? Kenapa? Kenapa you berniaga elok, saya berniaga tak elok? Kenapa? Boleh bercakap. Itukah dia cinta? So, bigger topic than that is that you claim that you love your country. Anyway, today I go ask everybody, dalam apa bahasa pun, you know, I love my country. Saya tanya, you love your country, that's all? Full stop, period. Cuba you cerita sikit. I love my country, cuba cerita. You tidak boleh lari daripada bercakap tentang pemerintah. What constitutes a nation? Dia punya border dia, dia punya rakyat dia, dia punya pemerintah dia, and finally, the sovereignty, kedaulatan dia. That is a nation. That is a nation dan independent. Jadi, kita sayangkan negara itu. Jadi, kalau kita mengatakan bahawa negara ini ada banyak kepincangan, maka kamu sudah meragui negara kamu. Kamu meragui. Kamu tidak cintakan, kamu meragui. I doubt my nation. Fine, I like that word. Cakaplah. Jangan pula pada satu ketika you maki hamun, pada satu ketika you kata I love my country very much. Apa dia? Jadi soalannya ialah, adakah iklim kita cantik?
cuaca kita elok, the people are nice, the food are good. Is that all in your definition sebagai future leaders? You understand about you love your country? Itu dia, saya rasa satu benda yang patut tertanam di fikiran kita. Bukan senang ya, bukan senang macam you kata, bukan senang nak disampaikan benda. I agree. Bukan senang nak disampaikan benda ni. Sebab orang mempunyai pandangan yang berbeza-beza. Saya nak menyatakan benda ni kepada anak saya pun payah. Tetapi satu benda anak saya bagi tahu. For whatever reason lah ya. Dia kata, Dad, rules are rules. I agree with you. Rules are rules. You boleh cakap apa? Dia kata apa kat saya? Dia kata ini orang tua banyak cakap. Too much talk lah. You know, zaman I kata kat dia dulu-dulu, kita pergi kerja, dia kata, if you talk dulu-dulu, let us talk about the ice age ke ataupun batu nekis ke. Jangan cerita dulu. Dia tak mau dengar cerita dulu. So, bila kita kata kat dia, boleh tak I call you, hi bro, come. You nak bro kan, dia come. Tak boleh lah Dad. You cannot call me like that, you know. Rules are rules. You know that, right? I cannot address my son, hi bro, how are you? Let's smoke cigarette lah. Just because you want to be. Jumpa semua ni, Haji ke, jumpa orang tua. Hi bro, call. Okay ha? You alright ha? Tangan dia dah, gitu lah. Alright ha? Gitu kat dia gila. So, kita, itu yang saya cakap tadi, ada nilai murni dia. Nilai murni itu penting. Sekarang, kita menghadapi krisis dalam nilai murni ini. Dan kalau nilai murni ini dibaiki, dipertahankan, insya-Allah negara kita akan sifat-sifat tu ada sampai bila-bila. Dan inilah yang kita warisi sebenarnya. Okey? Banyak cakap. Boleh saya jawab? Tak. Okay, just quickly dalam 1 minit. Alright. I want reply very much. Okay, saya sayangkan rumah saya, tapi atap zinc saya berlubang dan perlu diubah. Tapi bila saya kata kita perlu ubah atap zinc saya tu, tak bermakna saya tak sayang rumah saya dah. Ya, okey. Tapi mungkin dengan cara kita menjerit kata ubah atap zinc kita masih tak ubah unless kita sendiri yang membetulkan dia. Betul. Okay, so kita tutup. Just one last thing about caring for our countries and patriotism. I just want to acknowledge that us being a part of MASCA is a form of that patriotism. We are here in Australia promoting the Malaysian spirit and the welfare. So I love our country. That's why we're in MASCA. Thank you. Okay, kita break sekejap, lebih kurang dalam 15 minit.